Tajuk berita, kedudukan empat ahli Parlimen Sabah, tunggu laporan Peguam Negara, kata Azalina Osman. Kuala Lumpur, Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Azalina Osman Said berkata beliau menunggu laporan rasmi dan pandangan perundangan dari pejabat Peguam Negara berhubung kedudukan empat ahli Parlimen dari Bersatu yang bertanding atas tiket Gabungan Rakyat Sabah GRS. Beliau berkata dalam perkara 49A Perlembagaan Persekutuan, keputusan muktamad adalah terpulang kepada Speaker, Dewan Rakyat, dalam masa 21 hari selepas notis diberikan kepada beliau. Tetapi dalam pindaan Perlembagaan Akta Perlembagaan Pindaan nombor 3/2022 Akta A1663 diletakkan beberapa syarat untuk membuat kepastian. Jadi di luar bidang kuasa saya untuk memberikan komen. Tapi saya tunggu laporan dan legal opinion, Peguam Negara, katanya kepada pemberita ketika diminta mengulas mengenai isu empat ahli Parlimen Sabah itu, selepas menutup Forum Hari Hak Asasi Manusia 2022 di sini hari ini. Kemarin, pengerusi GRS Haji Jino mengumumkan pemimpin Bersatu Sabah membuat keputusan sebulat suara untuk keluar daripada parti itu, namun kekal di bawah GRS. Empat ahli Parlimen berkenaan ialah Mat Bali Musah Sipitang, Armizan Mohamad Ali, yang juga Menteri di Jabatan Perdana Menteri Papak Jonathan Yassin Ranau dan Timbalan Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya, Hairul Firdaus Akbar Khan Batu Sapi. Berita seterusnya, Gabungan Rakyat Sabah GRS yakin empat ahli Parlimen gabungan itu tidak akan terkesan dengan akta anti lompat parti selepas bertindak keluar daripada Bersatu baru-baru ini, kata Setiausaha Agung GRS Masidi Manjun. Katanya, GRS serta empat ahli Parlimen itu sedar dan telah meneliti akta berkenaan yang mula berkuat kuasa pada 5 Oktober lalu sebelum mereka bertanding pada pilihan raya umum ke-15 PRU-15 lalu. Mereka ahli Parlimen GRS akan memaklumkan kepada Speaker Parlimen berhubung kedudukan mereka dan membuat kenyataan sekiranya perlu. Kami yakin yang mereka tidak akan terkesan dengan undang-undang anti lompat parti, katanya dalam kenyataan hari ini. Empat ahli Parlimen berkenaan adalah Armizan Ali Papa, Hairul Firdaus Akbar Khan, Batu Sapi, Jonathan Yassin Ranau dan Mat Bali Musah Sipitang yang semuanya bertanding atas tiket Gabungan Rakyat Sabah GRS. Mereka bersama Ketua Bersatu Sabah yang juga pengerusi Gabungan Rakyat Sabah GRS, Haji Jino bersama pemimpin tinggi lain mengumumkan meninggalkan parti itu tetapi kekal sebagai ahli GRS yang diketuai Haji Jino. Terdahulu, bekas Menteri Undang-Undang Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, empat ahli Parlimen Sabah yang meninggalkan Bersatu tidak mempunyai pilihan selain mengosongkan kerusi sebaik sahaja keluar daripada parti itu secara rasmi. Wan Junaidi juga menolak tanggapan bahawa undang-undang itu akan melihat Bersatu Sabah sebagai entiti yang berasingan daripada Bersatu. Pandangannya bagaimanapun berbeza dengan Peguam Perlembagaan, Puan Tengku Ahmad yang berkata, empat ahli Parlimen itu bertanding sebagai calon Gabungan Rakyat Sabah GRS, bukannya calon Perikatan Nasional PN atau Bersatu. Oleh itu, tiada pelanggaran perlembagaan kerana empat ahli Parlimen itu dipilih bawah GRS, katanya. Sekian berita, kredit diberikan kepada portal FMT atas ihsan berita ini. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial Facebook, Instagram, WhatsApp group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.